Assalamualaikum. Sembuh daripada kanser ni adalah keadaan di mana seseorang pesakit kanser yang telah melalui ataupun menjalani rawatan yang lengkap yang disyorkan oleh pakar kanser, dan kemudiannya melalui lawatan ataupun rawatan susulan didapati ia bebas daripada kanser selama sekurang-kurangnya 10 tahun. Dan kaedah untuk mengesan, untuk memastikan kanser itu tidak berulang ataupun tidak wujud adalah melalui kombinasi pemeriksaan fizikal melalui ujian-ujian pengimejan diagnostik seperti CT scan ataupun MRI ataupun PET scan. Okay, dan digabungkan juga dengan ujian-ujian darah. Kadang-kadang setengah kanser itu mempunyai tumor markers. Dan apabila digabungkan ke semua bukti-bukti yang saya sebutkan tadi, maka seseorang itu dikatakan telah bebas daripada kanser walaupun kesemua ujian-ujian itu bukanlah 100% tepat, tetapi dengan adanya kombinasi ataupun gabungan kesemua aspek ujian itu, analisa itu, kita bolehlah katakan bahawa pesakit ini telah pun bebas daripada kanser untuk setelah 10 tahun. Tetapi ada juga sebahagian kecil daripada pesakit yang walaupun sudah 10 tahun bebas daripada kanser masih mengalami kanser yang berulang. Ini adalah kes-kes yang terpencil yang boleh berlaku. Sekian dahulu. Terima kasih. Assalamualaikum.